kaedah yang dilakukan oleh SPD dalam memberi kelulusan lesen operasi perkhidmatan kenderaan awam ini perlu kita kaji supaya ianya lebih spesifik penguasaannya dan bagaimana tanggungjawab yang diberikan kepada SPD ini boleh dengan bantuan semua pihak lebih efektif untuk mengelak perkara-perkara sebegini berulang. Saya agak kagum dan terharu kerana cepatnya mereka yang terlibat ini mengambil tindakan mengizinkan kita melibatkan semua pihak berkepentingan daripada pihak polis, JPJ, SPAD, Puspakom dan sebagainya untuk duduk bersama memikirkan bukan sahaja insiden di Genting Highland tetapi selepas ini kita akan perluaskannya kepada kawasan-kawasan tanah tinggi, kita akan perluaskannya ke kawasan-kawasan black spots di mana perkara ini sensitif yang perlu kerjasama daripada Jabatan Kerja Raya contoh, daripada PDRM contohnya. Dan ini merupakan sesuatu yang saya rasa bersejarah.